Igra. Yotot. Ambo mato oma pa menyuma. Akrak kem. Ini, kekian ni. Tu nak kena weh. Nah, dah sampai gi pakai punya boya ni. Tentu nanti aku nak pun. Nek, ikut nak kam pula ikut nak dokumen papi aku. Kuma nak pegang memang yang mah. Inflasi tak ikhlas le. Panen Brazil ke movement apa yang boleh dia agak cu. Ibol via skat kulit kru mas. Impor. Tengah cuma payok pihak nak gue pak gak aku gue pak kah gak mih ambu. A maior parte do território indígena ainda não é demarcado, porque o Estado brasileiro é uma farsa. O ababu puma lá ganou a gatora. O arpão também tchau.